Okey, mari kita lihat huruf hamzah yang pertama, huruf hamzah di atas alif. Kita lihat. Okey, huruf bagaimana huruf hamzah di atas alif? Huruf adalah perkataan yang bermula dengan huruf alif dimulai dengan imbuhan de, di, se dan ke. Contoh macam di atas, di alif se, se, i, ke, arah, ke, ara, ke, ali. Okey, mari kita lihat hamzah di atas alif berserta dengan contoh. Okey, kamu lihat contoh yang pertama adalah imbuhan di. Imbuhan di dengan kata dasar imbuhan di di awalan dan kata dasarnya adalah di angkat, diurus. Okey, kamu lihat di angkat. Angkat adalah kata dasar di adalah imbuhan di awal imbuhan awalan din dan selepasnya diangkat di akan diletakkan hamzah di atasnya di. kemudian din urus urus kata dasarnya adalah urus bila kata dasarnya adalah urus jadinya kamu perlu letakkan alif hamzah di atas alif Okey, tadi kita dah belajar contoh Hamzah di atas huruf alif untuk imbuhan awalan di. Seterusnya kita akan lihat imbuhan awalan se dan ke. Mari kita lihat. Orang. Okey, bila kita gabungkan, mesti letak Hamzah di atas alif. Seorang. Se ditambah ke dalam perkataan ikat. Bila kita gabung, kena tulis seikat. Hamzah mesti di atas alif. Walaupun bunyi dia i, Okay, jangan tulis di bawah. Kita kena tulis di atas. Sebab Ha, formula dia ni lah Imbuhan se Tambah perkataan yang mula huruf alif Mesti di atas Hamzahnya mesti di atas Contoh ketiga Imbuhan ke Imbuhan ke Tambah perkataan yang mula dengan huruf alif Arah Bila kita gabung Kita sambung Dia akan tulis macam ni Hamzah di atas alif Ke arah Sama juga Ke ditambah ke dalam perkataan empat Bila kita sambung Hamzah di atas Alif okay, Ke empat Okey Jadi jangan lupa Untuk kedudukan hamzah di atas alif asal sahaja perkataan bermula dengan huruf alif berjumpa dengan tiga uh, imbuhan ini mesti kedudukan hamzah mesti di atas alif okey apa dia imbuhan tu yang pertama imbuhan di kedua imbuhan se dan yang ketiga imbuhan ke okey itu kedudukan hamzah yang pertama di atas huruf alif kita tengok kedudukan hamzah yang kedua hamzah di bawah huruf alif okey tadi di atas sekarang di bawah Okey macam ni rupa dia. Hamzah diletak ataupun ditulis di bawah huruf alif. Bila kita buat macam ni. Okey. Yang pertama apabila kata dasar berasal daripada bahasa Arab. Okey, perkataan itu berasal daripada bahasa Arab kita pinjam dalam bahasa Melayu. Contohnya perkataan Islam. Okey, Islam. Kamu tengok di sini huruf uh, hamzah dia diletakkan di, di bawah huruf alif. Okey. Jadi kena ingat untuk perkataan Islam ini walaupun di depan dia ada imbuhan di okey macam tadi yang saya bagi tahu walaupun di depan dia di untuk perkataan ini sahaja hamzahnya masih di bawah kita tidak uh, tulis di atas okey untuk perkataan Islam ini sahaja okey contoh ni di diletakkan di hadapan perkataan Islam apabila kita gabung diislamkan hamzah ini masih lagi di bawah wah okey keadaan yang kedua perkataan yang bermula dengan huruf i tunggal i tunggal contohnya perkataan i dagang okey kalau kamu nampak perkataan yang dieja macam ni depan dia ada huruf i lepas tu ada tanda sengkang dash baru letak perkataan lain jadi apabila dalam tulisan jawi kita akan tulis macam ni hamzah di bawah huruf alif okay alif ya bunyi dia i kan okey kena letak hamzah di bawah alif i dagang okay dan keadaan yang ketiga Apabila perkataan itu adalah kata sapaan eh. Okey, mesti letak hamzah di bawah. Ya, ejaan dia. Alif ya ha eh. Kalau tiada hamzah, okey, saya tutup. Kalau tiada hamzah, dia akan jadi ayah. Ha, kan lain bunyi dia tu. Ayah dengan eh. Ha, jadi sebab tu kita kena letak huruf hamzah di bawah ni. Ha, okey. Itu dua uh, keadaan ataupun uh, kedudukan huruf hamzah tadi di atas alif sekarang. Mari kita lihat pula Hamzah di bawah Alif. Hamzah di bawah Alif ada tiga keadaan. Iaitu di bawah huruf Alif. Okey, tadi di atas. Sekarang di bawah. Okey, macam ni rupa dia. Hamzah diletak ataupun ditulis di bawah huruf Alif. Bila kita buat macam ni? Okey. Yang pertama apabila kata dasar berasal daripada bahasa Arab. Okey, perkataan itu berasal daripada bahasa Arab kita pinjam dalam bahasa Melayu. Contohnya perkataan Islam. Okey, Islam. Kamu tengok di sini huruf uh, hamzah dia diletakkan di, di bawah huruf alif. Okey. Jadi kena ingat untuk perkataan Islam ini, walaupun di depan dia ada imbuhan di, okey, macam tadi yang saya bagi tahu, walaupun di depan dia di, untuk perkataan ini sahaja, hamzahnya masih di bawah kita tidak uh, tulis di atas okey untuk perkataan Islam ini saja okey contoh ni di diletakkan di hadapan perkataan Islam apabila kita gabung diislamkan hamzah ini masih lagi di bawah wah okey keadaan yang kedua perkataan yang bermula dengan huruf i tunggal i tunggal contohnya uh, perkataan i dagang okey kalau kamu nampak Uh, perkataan yang di macam ni depan dia ada huruf i lepas tu ada tanda sengkang dash uh, baru letak perkataan lain jadi apabila dalam tulisan jawi kita akan tulis macam ni hamzah di bawah huruf alif okey alif ya bunyi dia i kan okey kena letak hamzah di bawah alif i dagang okey dan keadaan yang ketiga apabila perkataan itu adalah kata sapaan eh okey mesti letak hamzah di bawah ya ejaan dia alif ya ha eh kalau tiada Hamzah Okay, tak, so tutup Kalau tiada Hamzah, dia akan jadi ayah ha, Kan lain bunyi dia tu Ayah dengan eh ha, Jadi sebab tu kita kena letak Huruf Hamzah di bawah ni ha, Okay Itu dua uh, Keadaan Ataupun uh, kedudukan huruf Hamzah Tadi di Hamzah 3 per 4 Daripada garisan Garisan apa pula ni Okay, kita tengok Garisan, okay Ini contoh uh, huruf Alif Hamzah terletak 3 per 4 Di sini Okey, di bahagian ni 3 per 4 1, 2, 3 Okey, tengok ni garisan 1, 2, 3 Okey, jadi Hamzah ni di sini Tidak di atas betul Tidak pun di bawah Okey, jadi sini 3 per 4 Bila kita tulis Hamzah 3 per 4 ni Okey, ada 3 keadaan Yang pertama Apabila perkataan berimbuhan an dan i Okey, kalau perkataan itu ada imbuhan an Ataupun imbuhan i Contohnya Uh, baca an. Okey, bacaan. Tengok, hamzah kedudukannya 3 per 4 daripada huruf alif. Okey, ataupun harga i. Okey, jangan tulis hamzah di bawah, jangan tulis hamzah di atas alif. Okey, salah. Kamu boleh tengok contoh le lebih banyak di muka surat 60 buku teks. ah. Ha? Okey, keadaan yang kedua apabila perkataan itu adalah kata nama khas. Kata nama khas. Kata nama khas ni, uh, contohnya nama orang, nama tempat kan? Okey, tapi untuk situasi Hamzah ni, cuma ada dua sahaja perkataan yang dieja huruf hamzah 3/4, iaitu nama o, orang, nama orang Cina. Apa dia yang pertama? Okey. Eng. Okey. Eng. Okey. Pernah dengar nama orang uh, eng? Mungkin ada kawan kamu ataupun cikgu kamu uh, nama dia eng yang uh, orang yang berba berbangsa Cina. Okey, eng. Jadi kalau nama dia eng, kena tulis hamzah tu 3/4. Perlukan dia 3/4. Per ataupun satu lagi nama ialah Ong. Okey, Ong. Tengok kedudukan Hamzah, 3 per 4. Okey, dua nama ni sahaja. Ha, ini boleh ingat. Kamu boleh ingat. Cuma, sebab cuma ada dua nama ni sahaja yang macam ni, special. Okey. Dan yang ketiga, ialah apabila kata dasar daripada suku kata gabungan. Suku kata gabungan, <coughs> dua vokal. Contohnya, I, Au, ataupun Ui. Okey. i uh, AI, AU ataupun UI. Contohnya, kalau AI, air. Kan kita eja dalam rumi, A-I-R kan? Okay, kalau dalam jawi, kita kena letak hamzah. Kita tidak boleh tulis alif ya ra saja. Dia akan jadi bunyi lain. Kena letak hamzah. Dan kedudukan hamzah, 3 per 4. Okey. Seterusnya, uh, kalau A-U, uh, contohnya ialah paus. Paus. Okey, huruf hamzah, 3 per 4. Dan kalau U-I, contohnya ialah bu-wi. Okey, bu-wi. Huruf hamzah, Tiga per empat garisan. Bukan tiga per empat huruf. Tiga ha? per empat garisan. Okey. Seterusnya, kedudukan Hamzah yang keempat. Okey, di mana dia? Hamzah setara dengan garisan. Setara, sebaris. Sebaris dengan garisan. Okey, kamu tengok ni garisan. Hamzah di atas garisan. Bila kita tulis macam ni. Okey, apabila kata dasar berasal daripada bahasa Arab. Okey, perkataan daripada bahasa Arab. Ada beberapa perkataan daripada bahasa Arab. Kamu boleh tengok di buku teks muka surat 61. Okey, perkataan-perkataan ini uh, huruf hamzahnya ditulis setara dengan garisan sebaris. Contohnya, perkataan Al-Quran. Okey, kamu tengok satu baris. Okey, ataupun Wudu. Wudu. Hamzah ditulis sebaris dengan huruf-huruf yang lain di atas garisan. Okey. Seterusnya, kedudukan Hamzah yang... Hamzah setara dengan garisan setara sebaris. Sebaris dengan garisan. Okey, kamu tengok ni garisan, hamzah di atas garisan. Bila kita tulis macam ni. Okey, apabila kata dasar berasal daripada bahasa Arab. Okey, perkataan daripada bahasa Arab, ada beberapa perkataan daripada bahasa Arab. Kamu boleh tengok di buku teks muka surat 61. Okey, perkataan-perkataan ini uh, huruf hamzahnya ditulis setara dengan garisan sebaris. Contohnya perkataan Al-Quran. Okey, kamu tengok satu baris ya okay. ataupun wudu wudu hamzah ditulis sebaris dengan huruf-huruf yang lain di atas garisan okey seterusnya kedudukan hamzah yang kelima yang terakhir ialah hamzah berumah hamzah yang ada rumah ha, uh, huruf jawi pun ada rumah ha uh, okey macam mana rupa dia macam ni hamzah rumahnya dia menumpang uh, huruf ya okey ini rumah dia bila berlaku macam ni Apabila kata dasar berasal daripada bahasa Arab juga. Okey. Contohnya perkataan... Malaikat. Malaikat. Okey, malaikat ni diambil daripada bahasa Arab. Okey. Jadi, ejaan dia macam ni. Tengok, Hamzah ada rumah dia. Okey. Contoh yang kedua... Tahniah. Tahniah. Nah, kataan tahniah. Tahniah kerana berjaya. Contoh, kan? Okey, ni rumah dia. Mesti ada rumah. Tidak boleh tumpang rumah orang lain. Okey, kalau kamu tengok di sini ada dua bentuk rumah Hamzah ni. Yang ini apabila huruf tidak bersambung. Okey, lepas alif kita tidak boleh sambung huruf kan? Okey, ini dia tidak bersambung dengan huruf sebelumnya. Yang ini pula rupa dia apabila bersambung dengan huruf sebelah eh, sebelum dia. Okey. Jadi inilah dia uh, kedudukan huruf-huruf hamzah di dalam perkataan dalam tulisan jawi. Okey, kita tengok semula inilah dia lima tempat kedudukan hamzah dalam perkataan dalam tulisan jawi okey kita ulang semula yang pertama hamzah di atas huruf alif okey hamzah di atas huruf alif yang kedua hamzah di bawah huruf alif yang ketiga hamzah segaris ataupun setara dengan garisan